serendah 10 botol sahaja awak dapat dengan harga murah dah. Okey, hari ni Kak Apah nak promote mengenai perfume borong sebab di NKH ni memang kita sarankan untuk awak borong serendah 10 botol sahaja awak dapat dengan harga murah dah. Untuk hari ni Kak Apah nak tunjuk untuk perfume yang bersaiz 30ml ni untuk borong awak akan dapat dengan harga RM17 sahaja sebotol if awak grab borong serendah 10 botol. Tetapi kalau awak grab dalam kuantiti lagi banyak, contohnya kuantiti 100 botol, awak akan dapat dengan harga RM14 sahaja sebotol. Untuk perfume yang bersaiz 30ml ni didatangi dengan pattern petak dan mempunyai kiri, kanan dan depan ni warna gold. So awak boleh cabut je sebab botol ni kita ada plastik tau. Dekat depan ni kita ada plastik, kiri kanan kita ada plastik. So sebelum awak jual kepada customer, awak boleh sahaja buang plastik dekat tepi ni. So awak punya botol tu nampak lagi mewah dan dia punya cap datang warna gold dan mempunyai corak seperti Arabik lah. Dekat atas ni kita mari dengan warna hitam. So dia akan nampak lah awak punya perfume tu elegan. Dan untuk botol ni kita ada dengan 6 warna yang berbeza, iaitu warna pink, purple, hijau, biru, maroon dan satu lagi warna hitam. Kalau awak nak borong, awak nak campur ke semua color pun boleh, ataupun awak nak spesifikkan warna untuk wangian men, woman dan juga unisex pun boleh, tiada masalah. Okey, untuk wangian pula dekat NKH ni kita ada sekarang lebih kurang 950 jenis wangian. Kita juga ada wangian baru. Awak boleh sahaja try wangian baru dekat NKH sebab kami masukkan wangian suggestion daripada customer juga, dan wangian suggestion ni kita masukkan yang top sahaja. So kalau awak tak try wangian di NKH ni sangat-sangat rugi. Seperti yang awak boleh tengok dekat tangan Kak Apah ni, customer dah grab untuk kuantiti 100 botol dengan harga RM14 sahaja. Kalau awak nak dapatkan harga murah seperti yang customer Kak Apah grab ni, boleh sahaja datang ke NKH Perfume Maker ataupun awak boleh sahaja tekan link di bio. Ingat tau, Kak Apah tunggu sangat-sangat. Awak mari, awak lambat, awak rugi.